Macam tu. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Selamat pagi. Nama saya Rosyamno. Panggil saya Datuk. Datuk Rosyam, betul. Saya kita kenal kerana lakonan-lakonan saya yang hebat. Seperti? Sekarang mesti bekas dulu kan. Bagilah satu dua nama tajuk filem ya. Tajuk filem GM Jerit. Selama tu. Lama sikit lah. Okay. Bila terbaru apa? Lepas tu saya terkenal sebab baru ni saya ada buka besar raya. Rosyam. Macam ni. Nama kedai sendiri tak ingat? Lupa lah. Lepas tu lebih terkenal sebab jual ayam murah. Lepas tu seko. Tempoh saya berkhidmat di BF baru 15 tahun. Sekarang saya berkhidmat di Jabatan Pengurusan Koperasi Pengeluaran Jepok. Jepok. Makanan kegemaran saya Cakwe tiaw. Hobi saya mancing udang. Memancing udang. Mana tempat pergi mancing? Kolam dekat Ijuk. Dekat Ijuk ke? Selalu dapat udang lah. Selalu sangat letak lah. Tokey magal lah. Tokey magal kan? Okay, baik. Terima kasih.